Jika kita sudah taubat sebelum mati, adakah dosa perbuatan, penglihatan, percakapan mengarang kita akan dipertontonkan kepada mahsyar nanti? Siapa yang telah bertaubat daripada dosanya, maka akan dipadamkan segala dosanya dalam buku catatan amalan. Amalan manusia ini akan dipertontonkan di akhirat nanti di padang mahsyar, amalan-amalan yang masih tercatat di dalam buku amalan. Adapun dengan taubat, maka terpadanglah amalan jahat tersebut. Nampak? Ha, jadi taubat ni istimewa. Neh. Jadi kosong daripada dosa. Taubat semua dah. Nak?